lah bodoh ke dia ni. Hei. Lintas lah ke sana. Ayah dia yang langgang kau. Bodoh dia awak. Ada? Tunggu apa? Ada ikan? Ada, tapi ada air lebih kan? Saya mau pakai jala. Oh, air tinggi ya? Ikan apa ada? Sepat? Tilapia dah lepih. Tilapia banyak Kecil haruan. Bismillahirrahmanirrahim. Okay guys. Tadi nyaris nak agak biawak kat kawasan dalam ni. So dah sampai kat sini, kita cubalah. Air agak tinggi. Sini tepi-tepi ni. Oh, cuci ni. Oh, ada strike guys. Oi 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 oi. Allah. Auto release guys. Nyambur dia, nyambur depan ni. Astaga. Try lah tepi-tepi ladang ni eh. Ladang, panggil ladang apa tak ni? Ubi kayu. Bismillahirrahmanirrahim. Biawak. Oh, dia pula nak ambil. Ngamuk eh. Dia pula nak ambil kamu ni. Tak ada apa. Sangkut. Dia pula terkejut. Sorry, sangkut. Nampak ni lah. Sangkut. Dia macam faham je kau tunjuk tu. Baru cun balik. Kan? Dua tiga kali kita baling. Okay ni. Ni apa tu mu? Bunyi apa tu?
Eh, dia nak ikut pula. Oh. Bye. Hujan. Hujan, guys. Sendawa. Terkejut aku, guys. Lembu atau sendawa ke apa, tak tahulah dia panggil ke apa. Terkejut kan? Oh. Masuk pasal orang. Dia tak tahu. Tahu dia masuk ke tidak, tak tahulah. Curut-curut agak haruan sini. Mana bapa-bapanya? Kan tak apa tu? Siap makan macam tu lagi. Strike juga, guys. Haruan ke tengok haruan dia size-size macam ni, guys. Ya Allah. Tinggal size-size macam ni je, guys. Betul lah. Lembu tu cakap. Oh, dia pun banyak. Aduh, orang mancing. Haruan curuk je. Buah sini macam pandang yang macam ni kan. Kita senyum je lah. Buat dosa pun. Baik, guys. Cuba selagi mampu. Kita pelak dulu. Sebab lens, takut lens ada gangguan air kan. Hujan ni. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga kita punya hari ni ada hasil lah. Walaupun tadi ada hasil seekor yang kecil. Kita akan cuba lagi lah dapatkan strike. Guys, hujan guys. Alamak, sekolah cantik. So, kita ada rezeki lah hari ni, guys. Nak cuba sepanjang-panjang longkang. Hujan-hujan. Jadi kau balik sokok tu pun masuk Wan pun keliru lah. Antara kritikan hujan tu ataupun
kedai minum lah kita.